pemimpin-pemimpin AKUB kita di peringkat PDM. DAP duka cita dengan tindakan bekas Timbalan Ketua Menteri II, Dr. P. Ramasamy yang mengumumkan keluar daripada parti itu hari ini. Setiausaha Agung DAP Anthony Lok berkata, ini disebabkan Ramasamy sebelum ini sudah diberi banyak peluang oleh parti selama 3 penggal untuk menjawat jawatan Timbalan Ketua Menteri. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas sesi santai minum pagi bersama masyarakat Dewan Undangan Negeri Dun Cina. Ramasamy terdahulu dilapor mengumumkan keluar daripada DAP hari ini. Beliau turut memaklumkan sudah menghantar surat memaklumkan perkara itu kepada Lok pada jam 8.24 pagi tadi. Mengulas lanjut, Lok turut berpandangan keputusan DAP tidak mencalonkan Ramasamy untuk bertanding dalam pilihan raya negeri PRN pada kali ini adalah tepat. Menteri Pengangkutan itu turut menyatakan bahawa beliau tidak mahu melabel tindakan Ramasamy dan menyerahkan kepada rakyat untuk menilainya.